Guys, selamatan. Jen, buka bang, buka. Buka, nanti orang marah. Ih, kamu yang buka bang, buka. Ian. Jangan. Okay, birthday Achan, 6 tahun. Golden Bay. Dua pintu lo. Yen, tengok tak? Yen. Ini. Siapa nombor dia aja? Ini. Hai Yen, ca. Berapa tadi gitu mau? Birthday cha. Yen. Ya, jatuh. Mama. Birthday cha. Birthday girl yang ni, birthday girl ni. Birthday girl. Okay.
Dah keluar dah ni. Who are you? Who the heck are you? Nama Melayu ialah kan, tapi namanya nama Naya Nur Natasha. So kami nyambut dia Golden Bay Hotel tu, dia aku patang sebab lah. So dia tak perasan aku dah kena baju channel kumpul lah YouTube, I know channel. Jangan lupa subscribe out, now share video tu agak bala kita lah, bala kita serumah ya, bala penyakit kita, bala kaban tau ke bala yang kemudah video tu lah. Okay, so nanti kita temu kembali ni bahagian rooftop Golden Bay itu. Okay, aku muda kita dalam video seterusnya, dalam part seterusnya. Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sisi bergambar dengan Bob Digger. Tenang kamera. Senyum. 1, 2, 3. Yun tengok atas bang. Hai. Kim. Abelan na. Okay. Tipang Abel na. Kim, tengok kaki. Takukang ni na kaki. Pingin na lang.
Game, game. Tu. Ah, ina, anu we? Tu, dua, tiga. Tu, dua, tiga. Saya mau juga. Nah, enjoy. Ngebalu jauh. Nanti ini bapa. Happy birthday. Sila. Soto sisi memotong kek. Mana kek yang potongnya? So si nampak. Hey ya. Pernah situ ah? Okay, jap ah. Ya. Penang bang. 1, 2, 3. Okay, tu.
Pilih. Mana malu-malu. Steady guys. Tuh ya guys. Mantap kali. Nama luar kayak, nama luarnya? Ayam mano, ikan, wortel. Nih ini nama luar. Rubien, nama berita ada? Seon. Pia makan apa ya? Pia makan apa ya? Wih, aku pikir orang Samsung tu. Samsung.
Guys, welcome back. So, kali ito amok mana lah udah nyambut birthday marekonya no Natasha. Ito umoya ada genap 6 tahun. Sepatunya plan. Mulai 9 nyambut tapi nyala masalah sih masalah teknika bimit. Dan kali ito tercapai lah nyambut birthday ya. So, ngarap dia panjang umur serta jadi anak yang baik, anak yang soleha. Dan ninga jago pindai, anak ngabang jago pindai, anak ngabang jago tuai, mesti hormat. Okay, okay guys, jangan lupa kalau ada video ko, jangan lupa like, share, comment, and subscribe to my channel. Okay guys, bye bye, happy birthday acara yang ke 6 tahun. Nice.